بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ولا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته تمسك بسنته وجاهد في سبيل الله الى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم. وقال الله تعالى في القرآن المجيد، أعوذ بالله من الشيطان المجيد: إن الله وملائكته صلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. وقال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه عشر، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وقال شفيعنا سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وقال شفيعنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أخوان وأخوان مسلمين ومسلمات متسكين رحمهم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، تقدمنا مريلا dalam kesempatan ini semua menyatakan setinggi pujian dan syukur kita kepada Allah SWT pada malam ini, malam 30 Rabiul Awal 1441 Hijrah, bersamaan 7 Disember 2018. Sekali lagi kita bertemu dalam majlis ilmu ini yang merupakan satu taman dan taman taman syukur Allah SWT. Dan Alhamdulillah kita masih ini berada dalam bulan Maulid Rasulullah SAW. Kita mulakan majlis ilmu kita terlebih dahulu dengan memanjatkan selawat dan salam kepada Nabi Musa Nabi kita Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai tanda yang kita menzahirkan rasa kegembiraan kita masih lagi berada dalam bulan pilihan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Ialah mana kelebihan, mana kelebihan selawat dan salam kepada Nabi Musa Nabi kita Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, sangat banyak. Ya, satu selawat kita akan diberikan 10 pahala, banyakkan berapa banyak pahala yang Allah Ta'ala berikan kepada kita sebentar tadi kami kita memperbanyakkan selawat dan salam kepada baginda SAW. Ya, dan ya, ini adalah salah satu cara untuk kita ya, menuju ke arah kesempurnaan iman.
iman, yang mana dengan persekutuan iman ini ia hasil dari rasa kecintaan kita kepada Nabi SAW, ya, maka kita akan termasuk dalam golongan orang-orang, golongan orang yang dikurniakan syafaat oleh Nabi SAW di padang mahsyar pada hari kiamat nanti, insya-Allah. Jadi kita teruskan pengajian kitab kita. Kali ini kita, ya, kembali sumber kepada pengajian kitab tafsir, ya, Ibnu Athir, ya, tafsir Al-Quran Ibnu Athir karangan almarhum Qadiyatul Syekh Ustaz Ahmad Sun Haji Muhammad Ar-Riyani Al-Penyengati. Kita, ya, sampai kepada surat 76 untuk kita sama-sama membincangkan sedikit kupasan, ya, berkenaan dengan ayat yang ke-45 dan ke-46 surah Al-Baqarah. Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim wasta'inu bis-sabri was-salah. Okay, maksudnya, maka, ya, bantulah diri kamu kepada Tuhan dengan sabar dan mengerjakan sembahyang. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Semuanya sembahyang itu amat berat kecuali di atas orang-orang yang khusyuk, yakni orang yang taat. Ayat 45. Ayat seterusnya, ayat 46. Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Nasrul, iaitu al-khashi'in itu, iaitu orang-orang yang yakin mengetahui bahawa mereka akan berjumpa dengan Tuhan dan mereka akan kembali kepada Jadi kita lihat uraiannya pada ayat ke-45 yang berbunyi wasta'inu bis-sabri was-salah, maka yang minta tolonglah kamu kepada Tuhan dengan sabar dan mengerjakan sembahyang. Apa makna di situ? Allah Taala telah menyuruh hamba-Nya agar sentiasa memohon pertolongan-Nya dengan memurniakan sifat kesabaran di dalam melaksanakan sebarang kerja-Nya dan memurniakan keteguhan hati di dalam menunaikan ibadah sembahyang-Nya serta menahan diri dari perkara yang tidak disukai oleh kehendak hati. Jadi itu maksud dia. Allah Taala suruh kita, ya, memohon kepada Allah SWT dipermudahkan urusan kita dengan, ya, dipupuk dalam hati kita rasa kesabaran. Dan bagaimana nak pupuk rasa kesabaran itu? Dengan kita memperteguhkan amalan solat kita, amalan sembahyang kita. Kerana itulah, ya, cara kita bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan kesabaran akan tercapai kejayaan hingga pekerjaan sembahyang pun hanya ada dapat disempurnakan dengan banyak menggunakan sifat kesabaran. Jadi kita sembahyang ni, ya, di samping memupuk sifat kesabaran, sebenarnya ibadah sembahyang ini perlu, ya, kita kerjakan dengan sabar. Tak boleh nak tergopoh-gapah, tergopoh-gapah hingga rukun pun tak sempurna, sehingga terjadi tunggal langgang. Kita pernah dengar orang semayang terawih 20 rakaat 7 minit, cecah dari ke tanah aja, tempat sujud tu terus naik balik, tak ada tumakninahnya. Jadi ni cara-cara tak sabar dalam sembahyang, dalam solat. Solat ni kita kena sabar. Kita baca Fatihah pun kena sabar. Kena tertil waratilil Qur'ana tartila. Naklah kamu baca Al-Quran itu dengan tertil, dengan tertibnya, teraturnya. Jangan bismillahirrahmanirrahim. Kena sabar-sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Dia kena macam sepuang-puang ni. Macam tu lah. Sebab ada, kalau kita pernah dengar orang kata, ada bacaan Fatihah senapai. Tapi senapai tu macam mana? Kalau senapai dia panjang, bolehlah baca Fatihah tu senapai. Tapi kalau nampak kita tak panjang, macam mana nak baca Fatihah senapai? Tak boleh kan? Eloklah kita baca Fatihah itu secara tertil, secara teratur.
berhenti satu-satu ayat. Ini pula kamu boleh.